denda maksimum RM10 juta ringgit jika sebabkan pencemaran. 100 projek rancangan tebatan banjir sedang dilaksanakan di seluruh negara. Salam hormat dan salam keluarga Malaysia bersama saya Vimala Kasturi Birasami dalam Berita Parlimen. Saudara, Dewan Rakyat hari ini meluluskan pindaan ke atas Akta Kesatuan Sekerja 1959, Akta 262 dan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974, Akta 127. Rang undang-undang RUU Kesatuan Sekerja dan Kualiti Alam Sekeliling Pindaan 2022 itu diluluskan sebulat suara selepas dibahas oleh ahli parlimen kerajaan dan pembangkang. RUU Kesatuan Sekerja Pindaan 2022 bertujuan membenarkan kepelbagaian kesatuan sekerja dalam mana-mana penubuhan, trade, pekerjaan atau industri serta meningkatkan keahlian dalam kesatuan sekerja. Pindaan berkenaan juga untuk menggalakkan pekerja menyertai kesatuan pekerja memastikan mereka diwakili, dilindungi dengan hak dan faedah yang lebih baik. Manakala RUU Kualiti Alam Sekeliling Pindaan 2022 mengenakan denda tidak kurang RM5,000 dan maksimum RM10 juta ringgit bagi kesalahan membabitkan pencemaran air, pelepasan minyak, pelepasan buangan di perairan Malaysia dan pelupusan haram buangan terjadual. Selain itu, hukuman penjara mandatori tidak lebih lima tahun boleh dikenakan bagi kesalahan pelupusan haram buangan terjadual, pencemaran air dan pematuhan keperluan laporan penilaian kesan kepada alam sekeliling EIA. Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, pindaan akta melibatkan fasa satu iaitu memfokuskan kepada hukuman, denda dan penalti sahaja. Rang Undang-Undang Perbekalan 2023 dibentang untuk bacaan kali pertama di Dewan Rakyat hari ini. Rang Undang-Undang Berkenaan dibentang Timbalan Menteri Kewangan 1, Datuk Muhammad Syahar Abdullah di hadapan Timbalan Speaker Dewan Rakyat, Datuk Muhammad Rashid Hasnun. Rang undang-undang itu adalah bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan kerajaan pada 2023. Datuk Muhammad Syahar berkata, rang undang-undang berkenaan akan dibentangkan untuk bacaan kali kedua pada 4 petang Jumaat ini. Bacaan kali kedua pada hari Jumaat 7 Oktober 2022 jam 4 petang. Baiklah, ia dijangka dibentangkan Menteri Kewangan Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Dewan diberitahu pindaan ke atas Akta Kesatuan Sekerja 1959 kurungan Akta 262 memberi kebebasan kepada pekerja untuk menyertai atau menubuhkan kesatuan mengikut pilihan mereka sendiri. Menteri Sumber Manusia Datuk Sri M. Saravanan berkata, pekerja bebas memilih mana-mana kesatuan yang ingin disertai mereka tertakluk kepada Perlembagaan Kesatuan Berkenaan. Ketika membuat penggulungan RUU berkenaan, beliau menjelaskan pindaan itu juga bagi menggalakkan pekerja menyertai kesatuan pekerja, memastikan mereka diwakili serta dilindungi dengan hak dan faedah yang lebih baik. Mereka akan bersaing dengan persaingan sehat. Mereka akan memperkenalkan aktiviti-aktiviti lebih banyak untuk ahli-ahli dan sebagainya. Ini secara tidak langsung akan membawa kebaikan kepada tenaga kerja. Yang berubah saya, saya... Kementerian Sumber Manusia mengambil maklum bahawa mogok atau sekat masuk adalah antara hak yang dilindungi dalam undang-undang perburuhan. Melalui pindaan itu, syarat mogok telah dikurangkan. Malah formula baharu dalam pengiraan undi sulit diperkenalkan. keperluan kesatuan sekerja untuk memastikan 60% walaupun sebelum ini 75% kini 60% anggota berhak mengundi dalam cadangan untuk mogok dan lebih separuh more 50% ataupun daripada anggota yang mengandungi tersebut. Justeru, pindaan telah mengambil kira nilai ambang yang lebih rendah daripada peruntukan sedia ada. Berhubung rasional meluaskan skop keanggotaan kesatuan kepada pekerja yang telah bersara dan diberhentikan kerja, Datuk Sri Saravanan berkata ia bagi melayakkan anggota berkenaan mendapat faedah tertentu. Di bawah standard pemburuhan antarabangsa, anggota-anggota kesatuan yang telah bersara untuk diberhentikan berhak memilih sama ada untuk terus kekal sebagai anggota kesatuan sekerja. Walau bagaimanapun, perluasan skop keanggotaan kesatuan sekerja ini adalah tertakluk kepada keputusan kesatuan itu sendiri. Ini adalah bertujuan untuk membolehkan anggota-anggota ini mendapat faedah yang layak, dinikmati sebagaimana anggota kesatuan yang lain. Sebagai contoh, perlindungan insurans berkelompok dan khairat kematian. Selain itu, usaha menambah baik urusan pengumpulan data dan menggunakan sistem elektronik sedang diambil tindakan oleh Jabatan Hal Ehwal Kesatuan Sekerja. Penambahbaikan itu membolehkan data yang lebih tepat mengenai kesatuan sekerja dikumpul termasuk mengenai pegawai dan anggota kesatuan. Kerajaan akan bertindak secara profesional bagi setiap kesalahan alam sekitar. Bagi pesalah berulang, tindakan yang dikenakan termasuk penahanan operasi, penahanan kelengkapan, perintah larangan serta gantung lesen. Ketika mengulung RUU berkenaan, Menteri Alam Sekitar dan Air, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man menjelaskan, tindakan mahkamah juga boleh diteruskan bagi kesalahan berkenaan. Tindakan itu penting bagi memastikan mereka tidak melakukan kesalahan tersebut dengan sewinang-winangnya. Di bawah seksyen 46E Akta 127, pesalah yang telah disabitkan sebagai uh, disabitkan sebagai uh, tambahan kepada penalti mahkamah boleh menyerahkan pihak yang melakukan kesalahan, mengarahkan pihak yang melakukan kesalahan untuk memberikan pampasan atas kerosakan yang dilakukan. Kita juga meliti tentang sesuatu loji terpaksa ditutup dan kerugian ditanggung oleh operator air. Pindahan ini menyebabkan pesalah yang melakukan tidak tersebut boleh menanggung kos termasuk pemberian sungai termasuklah kos yang ditanggung oleh operator air. Mengenai kesalahan pencemaran udara, Datuk Seri Tuan Ibrahim berkata, ia perlu melalui proses mahkamah. Kementerian juga dalam perancangan mewujudkan satu sistem berpusat di kawasan zon industri. Melalui sistem itu, kilang yang melepaskan pencemaran perlu mewujudkan pusat rawatan terlebih dahulu. Manakala bagi pencemaran air, ia dikawal oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara. Menjelaskan isu pencemaran sungai yang menjejaskan sumber air, Datuk Seri Tuan Ibrahim berkata, kementerian akan terus menjalankan penguatkuasaan secara bersepadu dengan pelbagai agensi termasuk pihak kerajaan negeri. Untuk makluman, sumber air terletak bawah bidang kuasa kerajaan negeri tetapi pencemaran yang berlaku puncanya pelbagai-pelbagai sektor. Ada daripada sumber penternakan yang dikeluarkan lesen oleh pihak Kementerian Mafi. Ada punca daripada eh uh, uh, dia punya dumping site ya yang dikeluarkan oleh pihak uh, KPKT. Bermakna kita perlu satu kolaborasi bersama. Sebab tu bagi saya alam sekitar dia merentasi agama, merentasi parti politik dan merentasi pada negara kerjasama yang ditunjukkan ini sangat positif. Sebab itu saya turun ke semua kawasan. Saya tak peduli kawasan ini kawasan pembangkang ke kerajaan. Ini pula mengenai isu berkaitan komunikasi, pendidikan dan kesedaran awam. Datuk Seri Tuan Ibrahim menjelaskan elemen pencegahan, kesedaran dan latihan dilaksanakan secara berterusan dengan Jabatan Alam Sekitar dan di bawah kementerian kita menggerakkan satu usaha iaitu mewujudkan rakan alam sekitar di mana sehingga kini kita telah pun mendaftar rakan alam sekitar boleh supaya penglibatan masyarakat awam dapat kita tingkatkan di samping itu kementerian juga bersama dengan kementerian pendidikan untuk mewujudkan silibus berkaitan alam sekitar dalam kurikulum pendidikan sekolah rendah dan sekolah menengah dan program khusus kompetensi bagi pentaulihan orang yang berwibawa atau competent person supaya industri mempunyai kemahiran dan memahami kehendak dan keperluan Akta 127 bagi memastikan Akta 127 Pindaan 2022 teratur. Kementerian secara berterusan akan mengadakan sesi libat urus bersama pihak industri untuk memastikan Akta 127 difahami dan dipatuhi. Cadangan kenaikan kadar kompaun dan penalti sehingga 10 juta ringgit dan penjara mandatori terhadap pesalah alam sekitar dialu-alukan anggota Dewan Rakyat. Hali Parlimen Kuala Kedah Dr. Azman Ismail berkata ia memandangkan kadar yang dikenakan sekarang amat rendah dan tidak dikeruni pelaku. Kan itu Perlu hukuman dan perlu uh, denda dan perlu pendidikan dan denda dan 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 hukuman ini supaya diteren atau untuk menghalang supaya uh, orang ramai tidak mencemarkan alam sekitar dan saya menunggu supaya sekiranya berlaku lagi pencemaran seperti di Selangor dan di Johor sungai Semenyih dan juga sungai Kim Kim sekiannya ada firma tertentu yang bertanggungjawab secara tidak bertanggungjawab mencemarkan sungai sebegini rupa hingga rosak begitu banyak sekali hingga hilang rosak dan jahanam ekologi sungai itu saya menunggu supaya saya menunggu ketika supaya seluruh ahli lembaga pengarah dapat diseret ke mahkamah dan dikenakan penjara mandatori Dr. Azman juga berharap Kementerian Alam Sekitar dan Air mempunyai kaki tangan terlatih dan mencukupi bagi memastikan matlamat pindaan RUU dapat direalisasikan. Beliau turut menyarankan setiap keputusan dan tindakan perlu berlandaskan kaedah sains terbaharu. Ada bahan misalnya yang disebut bahan PFA, per dan Poly, Fluoroalkal. Itu, itu benda yang baru. Kalau kita tak tahu itu dan tak ada kepakaran, maka para pencemar akan terlepas begitu saja. Sementara itu, Kementerian Alam Sekitar dan Air digesa tidak mengambil masa lama dan merujuk laporan sedia ada dalam membuat pindaan sesuatu rang undang-undang. Hali Parlimen Bakri, Yobi In berkata, Kementerian juga perlu mengetengahkan pindaan lebih komprehensif antaranya dengan memasukkan elemen perubahan iklim dan kestabilan konsep circular economy the trend adalah ada satu anjakan paradigma di mana kita move bukan sahaja punitive tetapi dari segi dan reaktif tetapi pencegah pencegahan kesedaran latihan dan sebagainya dan saya sedia untuk memberi input kepada kementerian apabila diperlukan Beliau turut mencadangkan beberapa langkah kawal selia antaranya memanfaatkan kuasa menteri bagi membuat peraturan di bawah seksyen 51 bagi melarang, mengawal dan menghalang pengstoran atau penggunaan apa-apa bahan berbahaya yang boleh merosakkan alam sekitar. Menteri boleh menggunakan seksyen ini untuk mewajibkan pendaftaran ke MyEHS. Ini adalah sangat penting supaya kita ada pangkalan data bahan-bahan berbahaya yang sempurna di Malaysia. Dalam pada itu, ahli Parlimen Padang Rengas, Datuk Sri Muhammad Nazri Abdul Aziz mahu kenaikan kadar denda dikenakan bagi menampung kos tinggi pemulihan pencemaran alam sekitar perlu diperjelaskan. Beliau berkata pertimbangan tersebut tidak berupaya membuatkan pesalah berasa bimbang malah mungkin mengulangi kesalahan kerana denda tersebut dianggap menutup kesalahan yang telah dilakukan. Saya rasa denda kita kutip ialah kerana denda, kerana kesalahan dia. Tapi kos, saya nak tanya, apakah kos yang ditanggung oleh kerajaan ini, itu tidak bolehkah aa, dikenakan kepada syarikat untuk membayar? Ya, mesti dibezakan di antara denda yang dikutip kerana kesalahan dengan aa, kos yang mesti dipertanggungjawabkan kepada syarikat yang telah menyebabkan berlakunya perkara yang boleh merosakkan alam sekitar. Datuk Seri Muhammad Nazri menegaskan denda wajar dikenakan dan kos memulih semula kerosakan akibat pencemaran mesti dipertanggungjawabkan kepada syarikat atau individu yang melakukan kesalahan tersebut. Ini baru betul. Ya, ini baru betul. Jadi saya perlu penjelasan daripada menteri dalam hal ini sebab menteri telah mengatakan itu bahawa kita menaikkan denda kerana kosnya tinggi dan lain-lain lah. Kementerian Alam Sekitar dan Air turut disaran memberi tumpuan kepada aspek penguatkuasaan bagi memastikan setiap aduan dapat ditangani dengan efisien. Hali Parlimen Hulu Selangor, Jun Liu Siat Hui berkata, ia dapat dilaksana dengan penambahan pejabat cawangan Jabatan Alam Sekitar di beberapa daerah tertentu. Jadi saya berharap Menteri sokonglah tumbuhnya cawangan baru angka pemohonan kepada jabatan berkaitan untuk diluluskan. Hulu Selangor sebesar negeri maka memang wajar ada pejabat cawangan alam sekitar supaya aduan dan penguatkuasaan dapat dijalankan dengan efisien. Jun turut membangkitkan isu kerjasama kementerian dengan pihak berkuasa tempatan, khususnya melibatkan aspek penguatkuasaan undang-undang. Beliau mencadangkan agar penguatkuasaan secara bersepadu dapat digembeling agar implikasinya lebih kemas dan berkesan. Kita faham penguatkuasaan terdekat adalah pada pihak PBT yang ada di suatu daerah tersebut tetapi kita juga faham, PBT tiada bidang kuasa dalam perkara untuk yang melibatkan EIA. Sebab PBT tiada kepakaran untuk menentukan sesuatu aduan untuk diambil tindakan susulan. Responsif demi kesejahteraan rakyat. Reformis mengukuhkan daya tahan perniagaan dan ekonomi bertanggungjawab meningkatkan kecekapan tatbir urus. Bersama kami dalam berita perdana edisi khas bajet 2023. Jumaat 7 Oktober ini, 8 malam di TV1, saluran berita RTM dan aplikasi RTM Klik. Saudara, 100 projek rancangan tebatan banjir RTB bernilai 10.53 bilion ringgit yang telah diluluskan di bawah Rancangan Malaysia ke-12 sedang dilaksanakan di seluruh negara. Program ramalan dan amaran banjir fasa 3 yang menelan belanja 450 juta ringgit turut dilaksanakan dengan dilengkapi 74 model ramalan dan amaran banjir bagi lembangan sungai utama yang berisiko di seluruh negara. Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, kesemua projek dilaksanakan bagi mengurangkan kesan bencana selain melindungi penduduk. JPS telah pun meningkatkan kesiapsiagaan untuk musim monsun timur laut ini dengan menyediakan dan menambah baik aset, -aset jabatan. Ini termasuklah menyediakan 284 buah ban, uh, pam 203 buah kenderaan, 35 buah bot, 995 buah sistem telemetri di semenanjung Malaysia dan 317 buah stesen telemetri di Sabah, Sarawak dan Labuan, 526 siren amaran, 77 kamera dan 605 tolok lurus sungai dan 966 tolok lurus kawasan bagi mengukur kedalaman sungai dan di kawasan tapak yang diukur. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, menjangkakan keadaan cuaca sepanjang musim monsun timur laut dari November 2022 hingga Januari 2023 adalah lebih lembap di timur semenanjung, timur laut Sabah dan barat Sarawak. Fenomena La Nina yang sedang berlaku kini dijangka akan berterusan sehingga awal tahun 2023. Kaedah melalui red notice yang telah dikeluarkan polis antarabangsa Interpol adalah lebih baik. Demikian tegas Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkaitan kaedah memburu Lo Tek Jo atau Jolo. Jelas beliau yang menggunakan elemen kerjasama dan maklumat perisikan yang lebih tepat. Kaedah itu juga memerlukan mana-mana 195 negara anggota yang mempunyai maklumat berkaitan Johlo bertanggungjawab untuk menyalurkan maklumat tersebut kepada Malaysia bagi membolehkan tindakan ekstradisi dibuat. Setiap maklumat yang diterima mengenai keberadaan Johlo di negara asing sentiasa diteliti kesahihannya oleh pihak PDRM ia termasuk menggunakan saluran kerjasama pihak berkuasa di negara berkenaan berdasarkan saluran antarabangsa sedia ada dan bersandarkan kepada hubungan baik serta kerjasama dengan pihak berkuasa negara asing beliau menjawab secara bertulis pertanyaan ahli parlimen Kepong Lim Lip Eng Sejumlah 8 bilion ringgit bantuan keluarga Malaysia BKM disalurkan sepanjang tahun ini kepada golongan sasar yang layak bagi meringankan kos sara hidup dan bebanan kewangan mereka. Kira-kira 9.6 juta penerima golongan B40 menerima manfaat bantuan tersebut. Maklumat penerima BKM ini akan direkod dan digunakan semula bagi program yang lain yang dirancang oleh kerajaan tertakluk kepada syarat kelayakan di samping tempoh permohonan baharu serta rayuan dibuka dari semasa ke semasa bagi tahun 2022 permohonan dan rayuan BKM telah dibuka pada Januari 2022 dan pada Jun 2022 bagi memastikan tiada keciciran penerima Jelas beliau, 883,000 penduduk Sarawak antara penerima BKM dengan nilai bantuan keseluruhan 820 juta ringgit. Di Parlimen Igan sahaja, sebanyak 14 juta ringgit disalurkan kepada 14,522 penerima. Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Igan, Ahmad Johnny Zawawi. Saudara, penekanan kerajaan terhadap pematuhan dasar-dasar sedia ada dalam tata cara serta proses pemberian kontrak kerajaan menggalakkan syarikat-syarikat terlibat menunaikan tanggungjawab sosial korporat sekaligus model environmental, social and governance ESG secara tidak langsung telah diterapkan. Antaranya dasar penggunaan bahan atau barangan dan perkhidmatan tempatan yang bertujuan untuk meningkatkan pelibatan industri pengilangan, pembuatan dan penyediaan perkhidmatan tempatan dan dasar keutamaan kepada syarikat Bui Putra yang bertujuan untuk melindung, untuk mewujudkan perlindungan jaringan sosial kepada kumpulan sasar tertentu. Syarikat yang mendapat kontrak kerajaan diwajibkan untuk melaksanakan program protej, berdasarkan penetapan nilai ambang dan sektor yang telah ditetapkan. tu jauh lebih awal. Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Parit Buntar Datuk Seri Dr Mujahid Yusof Rawah. Kenang sepanjang zaman. Meskipun pentaksiran tingkatan 3 PT3 dimansuhkan, penilaian penguasaan dan pencapaian murid diukur melalui pentaksiran secara sumatif dan dijalankan pada akhir tahun. Malah, ujian akhir sesi akademik bagi murid tingkatan 1 hingga 3 telah ditambah baik melalui penyediaan soalan yang setara dengan pencapaian pelajar seluruh negara. Pelaporan ini bukan ber bukan untuk tujuan perbandingan pencapaian antara murid atau sekolah guru juga boleh menggunakan maklumat diperoleh daripada pelaporan pentaksiran sumatif tersebut untuk merancang dan melaksanakan strategi yang lebih konstruktif dan bermakna bagi menggalakkan penglibatan murid penglibatan aktif murid dalam pembelajaran ini seterusnya membantu meningkatkan penguasaan dan pencapaian mereka Terima kasih. Beliau menjawab soalan ahli parlimen Sik, Ahmad Tarmizi Sulaiman, jelas beliau pentaksiran yang bersifat holistik dan berterusan melalui pentaksiran bilik darjah merupakan pendekatan terbaik bagi mengoptimumkan potensi murid secara menyeluruh. Sehingga Ogos, sebanyak 400 laman sesawang berkaitan pedofilia dan pornografi kanak-kanak disekat di bawah medium tindakan sekatan media sosial. Kerjasama bagi mengenal pasti laman sesawang yang berisiko akan terus dipergiat bagi mengengkang eksploitasi seksual kanak-kanak secara dalam talian. Di antara program yang kita buat juga iaitu mewujudkan satu medium tindakan sekatan terhadap media sosial yang tidak selamat dengan lebih cepat iaitu dengan jalinan kerjasama dengan PDRM dan MCMC yang mana 400 laman sesawang yang berkaitan dengan fidofilia dan pornografi kanak-kanak sudah disekat oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia sehingga Ogos 2022. Dan go kita, kementerian kita juga bekerjasama untuk mengukuhkan, memperkasakan juga iaitu dengan kerjasama rapat dengan PDRM khususnya dalam D11 iaitu untuk uh, bahagian siasatan dan seksual kanak-kanak terutama yang berkaitan dengan cyber dan juga kita mengadakan juga forum-forum uh, melalui program-program uh, uh, media juga untuk memberi kesedaran kepada kanak-kanak tentang media sosial terhadap yang media yang mendukari kanak-kanak Beliau menjawab soalan ahli parlimen Lenggong Datuk Seri Dr Syamsul Anwar Nasarah. Di bawah. Kalau kita ikut pada Sebanyak 58.8 juta ringgit diperuntukkan bagi baik pulih 4887 buah rumah nelayan di seluruh negeri Sabah sejak 2012 hingga tahun ini. Peruntukan projek khas perumahan nelayan PKPN itu disalurkan melalui kementerian melalui Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM. Selain itu juga sebanyak RM19 juta ringgit peruntukan di bawah program penempatan semula nelayan telah disediakan untuk membina 300 buah rumah baru untuk nelayan di Kota Belud yang kini telah dilaksanakan oleh UPEN Sabah melalui Kementerian Pertanian dan Perikanan Sabah. Selain itu, isu kebajikan nelayan seperti program penempatan semula nelayan PSN turut diperkasakan, manakala melalui program modernisasi vessel dan mekanisasi tangkapan, kerajaan telah meluluskan dana berbentuk pinjaman 6.93 juta ringgit dan pemberian allowance sara hidup nelayan darat sebanyak 200 ringgit sebulan. Datuk Sri Ahmad Hamzah menjawab pertanyaan ahli parlimen Papar Hamad Hassan. Sebanyak 15 kemudahan infrastruktur sukan elektronik telah dibangunkan di seluruh negara sehingga kini. Ini termasuk penyediaan hub e-sports kebangsaan di Puchong yang berfungsi sebagai jaringan dan pusat pembelajaran bagi pelaksanaan e-sports Integrated ESI. Kemudahan di bawah kendalian Persatuan Sukan Negeri itu akan diperluas ke semua peringkat kawasan parlimen bagi mewujudkan ekosistem isukan yang mampan dan persekitaran digital yang kompetitif sebanyak 15 kemudahan infrastruktur sukan elektronik di seluruh negara uh, antaranya youth cabin di Pulau Pinang e-sukan studio di Kuala Lumpur, Serawak, Perak, Kelantan, Perlis, Pahang, Johor, Selangor, Putrajaya, Terengganu, Negeri Sembilan, Negeri Kedah. Begitu juga dengan pusat latihan uh, kasa 1 di MSN Bukit Jalil dan juga hub e-sukan integrated di Puchong. Uh, untuk kita siapkan uh, studio e-sports disiap di setiap kawasan Parlimen ini akan mengambil masa dan pertukaran yang uh, amat besar sebenarnya. Namun insyaAllah kita akan usahakan sehingga ke tahap itu. Beliau menjawab soalan tambahan Hali Parlimen Pasir Mas Ahmad Fadli Syari. Saudara berita parlimen berakhir di sini dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my salam hormat dan salam keluarga Malaysia